Nice lah, baik lah. Thank you, abang. Okay, nak number 2. Lamborghini. Not Lambo bad, not bad. Macam blue gini. On the side. Yeah. Black on the top. Whose car is this? Ryan Razik. Oh, this guy. Ooh. Okay, not bad. Third. Okay, this one legend. Ooh, this one legend lah. Siapa ni? Ari. Eh, this car. Nice, bodoh. Nice. Ooh, nice one. Oh, we got the twin. We got twins. Ni boring lah. I think my car kena impound. Lah, ni dua boring lah, ni dua. Ah, ni dua boleh. Oh bodoh, kereta kau impor lah, aku tak tahu. Eh, kereta siapa ni kena impor lagi? Aiman. Aku rasa. Oh, apa yang ada tembak kereta aku? Tak. Eh, ni polis. Asal polis ramai. Eh, tukar tempat. Masuk kereta aku, masuk kereta aku. My god. Kereta kau mana ni kan? Tukar tempat. Yang merah, Los Santos Custom. Ha, kau tahu apa kalau aku tengah sini, kat sini struggling tengah tunggu Nazir? Eh, polis kau perhal, siol! Lel. Fight! Okay, kita pergi tempat lain, kita clearkan tu gas station. Los Santos, apa siah ni? Los Santos lah. Tak boleh lah. Los Santos lah, gerah. Bagi Christmas. Aduh. Sorry. Cepat. Kau rimbat aku pakai kaki je. Oh, jom lah Los Santos. Lawa kereta kau. Alright, let's go Los Santos. Eh, jap, aku tak tahu dia punya way lah mana. Eh, polis kat depan. Roblox. Bodoh lah. Level 300 for a reason, bro. Oh. Aduh. Benda siap polis. Kau langgar aku, Shell. Pergi maaf. Los Santos ada polis. Eh, jap. Eh, satu orang lead the way. Oh, pusing kan? Paisi. Oh. Selit dah macam ikan bilis ya. Ada helikopter guys. Helikopter. Bodoh. Siapa tu kat depan? Ya Allah. Allahu Akbar. Arif berulang bodoh. Allahu Akbar. Eh guys, aku macam nak ajak korang F1 racing. Tanah. Kita santai. Bodoh, kita buat skit. JDM. Skit tu. Nanti Nazir voice crack lagi. Sorry. Nazir, kau ke mana Nazir? Oh, ada ni, tengah underway. Takkan. Oi, bodoh. Nabi Cibing. Bodoh apa, ada polis? Siapa yang panggil polis? Mana polis? Korang keluarkan apa? Korang keluarkan ni lah, JDM. Aku akan eh, ni polis ni nak rate kita je. Eh, cepat. Spoka ke je? Spoka. Spoka, bodoh. Everyone take out Spoka ni. Spoka. Waka? Spoka. Dia bodoh. Aku keluarkan F1 lah, Jack. Tak lah. Aku akan kerja ni lah, Jack. Tak umrepek, weh. Tu je race car. F1 race car tu. Kereta apa? Kencing je Asya. Kencing. Kencing sekejap, jangan kencing lama. Betul. Sorry. Kau lama dah lain macam demi chess. Eh, dapat 3,000 je. Ada the queue. Hah? EJ goes boy and it's not a koi. Best mechanic bapak. Oh, best mechanic. Apa color lah lawa? Color. Aku kata hari punya kereta semua lawa. Tak hari. Kereta kau semua lawa hari eh. Aku rasa clean, egg blue color. Apa benda? Eh, hey, dia pula yang call babi lah. Game 6. Pak. Oh.
Asal. Asal tengok. Apa kereta Sarazi? Apa? 811. Fifter 811. He never want the fastest car. CSR, you don't show. Yeah. So legit. Yeah, like in the top 5. God damn. Sabar, aku nak jual kereta ni jap. Oh, boleh, boleh, boleh. Kita aku jumpa dua Los Santos. Pak behind a bit. Asal dia dapat tak bibi tu nak tak nak diam ah. Tak nak. Eh lah tadi. Boleh jual saya dia tak nak, dia tak accept. Kereta cute. Mistake goes by and each night I cry. Hey. Don't touch any of the cars. Okey sayang. Fuh, sacok pun korang. Eh, baru aku keluarkan daripada kedai. Aku baru keluar. Bukan wireless pun. Kena scam. Semua kena scam. Since when? Nah, dia wireless lah. Kau kan boleh cabut jenis wire. Jadi wireless. Betul ke? Kan cabut je punya wire. Diam Aziz. Eh, sial lah Jai. Jai, habis sana lah. Aduh, aku nak. Aku tengah rekod ni, Bay. Okay, sabar. Oh, bodoh. Ladder. Where? Oh. Mana? Eh, kau potong dulu je. Sekarang lane. Betul lag sah. Baik, baik, baik. Puh, angle. Angle cantik sah. Nak kena potong apa? Angle cantik. Cantik foto angle tu. Terus senyap. Senyap. Senyap macam ni. Tiba-tiba bubar. Oi. Abud. Kur, aku nak rekod lah babi. Aku tepi cerengan bro. Oh, aku simpan jauh saja. Ini siapa ni? Ini siapa ni? Apa? Aku tak nampak nama. Haris, oh, Haris. Haris, Haris. Aku nak ambil Haris, Haris. Haris, Haris. Nice shot. What the hell? Ya macam eh, ya. Unu-unu semua keluarkan parang, keluarkan ni. Bodoh. Buru-buru. Bro. Ryan, move away. Awak tengok. Korang, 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 korang tengok atas korang. Aduh, terbakar. Terbakar. Aku park sini, park sini, park sini eh. Ha? Oh, korang semua kat ni. Nanti legit kan. Oh. Bro, aku nak rekod for fuck's sake. Yo. Sorry ni, sorry ni. Tayang aje. Tu dah ada accident. Lepas saya kereta-kereta. Bro, ni kereta dah kena F off dulu. Bo. Benda saya. Ni kereta siapa ni? Yang warna merah ni, siapa punya kereta? Dah. Okay, guys. Polis. Oh, bring polis. Payan. Eh, apa Payan aku? Gambar, gambar. Oh, sacok ah. Peter ah, Peter ah. Razi tak nak cerita facing kita. Like, depan kita straight ni. Oh.
Tak, actually kan, kalau korang nak, kereta semua nak park, nak kena, apa? Nak kena, baru lawa. What the fuck? Dua hari, why you bring puli ni? I never bring anything, korang. Dan ada puli kilium kau apa? I also don't know, I standing there only. Wah, Kanina Sharish, wah.